Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar hari ini, murid-murid? Baiklah. Okey, hari ini kita akan teruskan PTPR kita. Bagi mata pelajaran pendidikan Jawi darjah 5. Okey, murid-murid boleh buka muka surat 8, 9 dan 10. Okey. Pastikan ada kitablah di sebelah masing-masing ya. Okey, baik. Kemudian kita mulakan dengan muka surat 8. Okey, tajuknya homograf. Okey. Homograf. Okey, apa itu homograf ni? Ha, jarang dengar kan? Okey, baiklah. Okey, awak dah tengok kitab masing-masing. Okey, tengok yang pertama, pengertian homograf. Okey. Okey, tengok Tengok pengertian homograf. Okey, tengok. Ejaan yang sama pada asalnya tetapi membawa maksud berbeza. Maksudnya ejaan perkataan tu sama. Contoh kalau huruf baba, huruf yaya kan. Contoh huruf roro, wow, tapi ada dua maksud dalam satu perkataan tu. Okey, nanti kita akan teruslah. Okey, yang kedua, homograf terbahagi kepada dua. Yang alif. Okey, tengok alif. Homograf hakiki. Apa itu? Okey, yang pertama, perkataan yang sama ejaan tetapi berlainan bunyi. Maka dibaca mengikut maksud perkataan di dalam ayat. Sama ejaan lah. Tapi lain bunyi. Okey, tapi kita kena tengok ayat tu. Ayat yang sesuai apa. Walaupun dia sebenarnya ada membawa dua maksud. Kita nak baca tu kita kena tengok ayat juga. Okey. Okey, baik. Yang kedua, homograf hakiki boleh berlaku pada kata dasar. Maksudnya bukan ada imbuhan ber ke ataupun meng ke ataupun men ke. Okey, contoh dia. Okey, tengok contoh dia. Okay, tengok contoh kat kotak masing-masing. Muka surat 9. Okey, ejaan Jawi. Biru. Okey, kalau ejaan Jawi dia bayaro. Wow, biru. Tapi boleh jadi biro juga. Tengok pada ayatlah. Okey. Yang kedua, sisi. Ejaan Jawi dia sinia-sinia kan? Tapi boleh dua. Sisi boleh, sisi pun boleh dalam perkataan tu. Okey, bina. Bayan nun alif bina. Okey. Bina pun boleh kan? Okey, sama juga ejaan tuntun dalam Jawi. Tawau nun. Tuntun boleh, tuntun pun boleh maksud yang berbezalah. Okey, bawau rawau nga burung. Burung boleh. Burung pun boleh. Okey. Nampak? Beza kan? Okey, tengok contoh ayat tu. Yang pertama, okey. Logo biru berwarna silap. Logo biru berwarna biru. Kan? Dia nak cakap pasal logo biru. Okey, tapi warna biru. Tapi ejaan sama tak? Dia punya huruf sama semua. Okey. Yang kedua, saya membeli burung di pasar borong. Kan? Ayat ejaan tu sama tapi lain maksud. Okey, yang ketiga, homograf hakiki juga boleh berlaku kerana terdapat imbuhan awal atau akhir. Okey, tengok contoh dia. Masih lagi muka surat 9. Awak boleh tengok contoh ejaan dia apa. Okey, markah. Padanan rumi dia, markah boleh, merekah pun boleh. Ejaan sama tu. Okey, yang kedua, sembilan. Sembilan pun boleh diterima. Okey, yang kedua, gulungan. Golongan pun boleh. Yang keempat, ejaan pangkalan. Pengkalan pun boleh. Yang kelima, ejaan menghibahkan. Menghibahkan pun boleh. Okey, tengok contoh ayat. Yang pertama, sembilan orang pekerja. Sembilan orang pekerja. Sembilan bekerja di situ. Dia nak cakap sembilan orang pekerja, sembilan bekerja di situ. Okey, yang kedua, juru audit hanya memberi 30 markah kerana dinding rumah tersebut merekah. Kan beza tu. Ejaan mim ra kaf ha, mim ra kaf ha kan. Beza. Lain maksud. Tapi ejaan sama. Nampak? Markah kan? Merekah. Sembilan. Sembilan. Kan? Nampak kan? Boleh beza kan? Okey, baik. Kita terus. Okey.
Kita terus muka surat 10. Ba, homograf tidak hakiki. Tadi kita belajar yang hakiki. Okey, ba ni bahagian yang tidak hakiki tu macam mana pula? Okey, baik. Tengok kitab masing-masing, muka surat 10. Yang pertama dia kata, apabila perkataan dimulai dengan suku kata konsonan. Okey, tambah vokal, tambah konsonan. Maksudnya ayat tu KVK lah pada vokal A sahaja. Okey, yang kedua, mengikut kaedah asal huruf alif perlu digugurkan. Namun, apabila perkataan tersebut memberi makna yang lain, maka huruf alif hendaklah dikekalkan. Ha, macam mana tu? Okey, baik. Tengok contoh kitab masing-masing tu. Okey, tengok ejaan Jawi. Okey, tengok ejaan Jawi dia. Yang pertama dalam kotak tu, pentas. Okey, kalau pentas tak ada alif lah. Tapi bila ejaan ada alif tu, dia akan jadi pan. Pantas. Lepas tu yang kedua, resmi. Okey. Bila resmi tak ada alif lah. Bila nak jadikan ayat tu, perkataan tu rasmi, kena tambah alif untuk membezakan lah. Resmi dengan rasmi. Kotak tu sama pula ejaannya. Okey, yang ketiga, sembung. Kalau nak cakap sambung, kena tambah alif. Sambung. Okey, yang keempat, tendang. Kalau nak cakap tandang, tambah alif tandang. Nak cakap kempung. Kan? Tak ada alif. Bila nak cakap kampung, kena tambah alif untuk membezakan kempung dan kampung. Okay, itu contohnya. Okay, baik. Tengok yang ketiga bawah tu. Memasukkan huruf alif pada suku kata terbuka yang berbunyi A pada akhir perkataan homograf. Contoh dia apa? Okay, baik. Ustaz 10. Yang last ni. Okay, ejaan Jawi dia buai. Buai kan? Bila kita tambah alif kat belakang, jadi apa? Buaya. Tambah suku kata huruf A kan. Alif lah. A tu alif. Okey, puas. Puasa. Tambah alif. Kalau bias, tambah alif jadi biasa. Itu yang dinamakan homograf. Ejaan sama tapi membawa maksud yang berbeza. Okey, jelas. InsyaAllah semoga semua diberi kefahaman. Baiklah, cukuplah sekarang itu sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.